Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera murid-murid. Hai, apa khabar semua? Saya Cikgu Marlina binti Muhammad. Cikgu mengajar di SMK Putrajaya Presin 18-1 Putrajaya. Pada hari ini, kita akan belajar tentang kekuatan asid dan alkali dari subtopik 6.3 dalam bidang pembelajaran ke-6 iaitu asid, base dan garam kimia tingkatan 4. Sila bersedia dengan buku teks, buku nota dan alat tulis ya. Mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid dapat pertama, menyatakan maksud asid kuat. Kedua, menyatakan maksud asid lemah. Ketiga, menyatakan maksud alkali kuat. Keempat, menyatakan maksud alkali lemah. Dan yang kelima, menerangkan kekuatan asid dan alkali berdasarkan darjah penceraian di dalam air. Sebelum cikgu ceritakan tentang kekuatan asid dan alkali, cikgu nak tanya dulu murid-murid semua. Pernah tengok tak asid-asid ini di dalam makmal? Bolehkah murid-murid nyatakan satu persamaan dan satu perbezaan antara kedua-dua asid ini? Cuba ingat balik dan beritahu cikgu jawapannya. Betul tu. Persamaan di antara asid nitrik dan asid metanoik ialah kedua-dua asid tersebut ialah asid monoprotik. Apa itu asid monoprotik? Asid monoprotik ialah asid yang mengayon dalam air menghasilkan satu ion hidrogen H positif per molekul asid. Bagaimana pula dengan perbezaannya? Ya, perbezaannya ialah pH asid nitrik adalah lebih rendah manakala pH asid metanoik adalah lebih tinggi. Ayuh murid-murid, mari kita belajar tentang kekuatan asid dan alkali. Kekuatan asid dan alkali bergantung kepada darjah penceraian atau pengayunan asid dan alkali di dalam air. Ha, apakah itu darjah penceraian asid? Darjah penceraian asid ialah pecahan molekul asid yang bercerai di dalam air untuk menghasilkan ion hidrogen H positif. Bagaimana pula dengan darjah penceraian alkali? Darjah penceraian alkali pula ialah pecahan molekul alkali yang bercerai di dalam air untuk menghasilkan ion hidroksida OH negatif. Jom, mari kita lihat apa itu asid kuat. Asid kuat ialah asid yang mengayon lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen H positif yang tinggi. Darjah penceraian asid kuat adalah tinggi. Contoh bagi asid kuat ialah asid hidroklorik HCl, asid nitrik HNO3 dan asid sulfurik H2SO4. Baiklah murid-murid, mari kita lihat buku teks muka surat 149.
rujuk Raja 6.13. Raja tersebut menunjukkan pengayunan lengkap di dalam asid hidroklorik, HCl. Ha, murid-murid, ingat lagi tak pada persamaan ion? Dari persamaan ion ini, semua molekul hidrogen klorida, HCl, mengayun di dalam air dan menghasilkan ion hidrogen, H positif, dan ion klorida, Cl negatif. Gas hidrogen klorida, HCl, terdiri daripada molekul hidrogen klorida. Apabila gas hidrogen klorida larut di dalam air, ia mengayun lengkap dan membentuk ion hidrogen H positif dan ion klorida Cl negatif. Oleh itu, tiada molekul hidrogen klorida yang wujud di dalam asid hidroklorik. Hanya ion hidrogen H positif dan ion klorida Cl negatif sahaja yang terdapat di dalam asid hidroklorik. Oleh itu, darjah penceraian asid hidroklorik adalah tinggi. Kita telah mengetahui tentang asid kuat. Sekarang, kita hendak mempelajari apa itu asid lemah. Asid lemah ialah asid yang mengayun separa di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen H positif yang rendah. Darjah penceraian asid lemah adalah rendah. Contoh bagi asid lemah ialah asid etanoik CH3COOH, asid fosforik H3PO4 dan asid formik HCOOH. Baiklah murid-murid, jom kita lihat buku teks muka surat 150. Rujuk Raja 6.14. Raja tersebut menunjukkan pengayunan separa di dalam asid etanoik CH3COOH. Ha, murid-murid. Masih ingat lagi tak pada persamaan ion dalam asid kuat tadi? Dalam persamaan ion ini, molekul asid etanoik bercerai separa di dalam air dan menghasilkan ion hidrogen H positif dan ion etanoat CH3COO negatif. Perasan tak dalam persamaan ion bagi pengayunan asid etanoik tadi? Ada simbol anak panah berbalik. Apakah yang dimaksudkan dengan anak panah berbalik? Ya, tepat sekali. Anak panah berbalik menunjukkan bahawa molekul asid etanoik boleh membentuk ion hidrogen H positif dan ion etanoat CH3COO negatif. Selain itu, ion-ion ini juga boleh bergabung semula untuk membentuk molekul asid etanoik. Sekarang, mari kita lihat bagaimana penceraian asid lemah berlaku. Asid etanoik glasial merupakan asid tulen. Ia hanya terdiri daripada molekul asid etanoik sahaja. Apabila
air ditambahkan ke dalam asid etanoik glasial hanya sebahagian sahaja molekul asid etanoik CH3COOH yang membentuk ion hidrogen H positif dan ion etanoat CH3COO negatif. Molekul lain masih kekal sebagai molekul asid etanoik. Darjah penceraian asid etanoik adalah rendah. Dalam erti kata lain, daripada 100 molekul asid etanoik yang ada, hanya satu molekul asid etanoik bercerai kepada ion hidrogen dan ion etanoat. Selebihnya masih lagi wujud sebagai molekul asid etanoik. Baiklah murid-murid, kita telah mengetahui tentang asid kuat dan asid lemah. Sekarang kita hendak mempelajari apa itu alkali kuat dan alkali lemah. Apa itu alkali kuat? Alkali kuat ialah alkali yang mengayon lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidroksida OH negatif yang tinggi. Darjah penceraian alkali kuat adalah tinggi. Contoh alkali kuat ialah natrium hidroksida NaOH dan kalium hidroksida KOH. Ayuh murid-murid, kita lihat buku teks muka surat 150, rujuk rajah 6.15. Rajah menunjukkan pengayunan lengkap di dalam larutan natrium hidroksida NaOH. Dari persamaan ion ini, semua molekul natrium hidroksida mengayun di dalam air menghasilkan ion natrium Na positif dan ion hidroksida OH negatif. Natrium hidroksida mengayun lengkap apabila dilarutkan di dalam air dan membentuk ion hidroksida OH negatif dan ion natrium Na positif. Oleh itu, tiada molekul natrium hidroksida yang wujud di dalam larutan. Hanya ion hidroksida OH negatif dan ion natrium Na positif sahaja yang hadir di dalam larutan. Darjah perceraian natrium hidroksida adalah tinggi. Kita telah mengetahui tentang alkali kuat. Jom kita lihat apa itu alkali lemah. Alkali lemah ialah alkali yang mengayon separa di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidroksida OH negatif yang rendah. Darjah penceraian alkali lemah adalah rendah. Contoh bagi alkali lemah ialah larutan amonia NH3. Jom murid-murid, kita lihat buku teks muka surat 151, rujuk rajah 6.16. Gambar rajah menunjukkan pengayunan separa di dalam larutan amonia NH3. Dalam persamaan ion ini, molekul amonia mengayun separa di dalam air lalu menghasilkan ion amonium NH4 positif dan ion hidroksida
OH negatif. Amonia NH3 merupakan alkali lemah dan terdiri daripada molekul amonia sahaja. Apabila gas amonia dialirkan ke dalam air, molekul amonia mengayun separa di dalam air. Darjah penceraian amonia ialah 1.3%. Dalam erti kata lain, daripada 100 molekul amonia, hanya 1 molekul amonia menerima ion hidrogen H positif daripada molekul air. Hanya sebilangan kecil ion hidroksida OH negatif yang hadir di dalam larutan. Darjah penceraian amonia adalah rendah. Kita telah mempelajari tentang asid kuat, asid lemah, alkali kuat, alkali lemah dan hubungan antara kekuatan asid dan alkali dengan darjah penceraian asid dan alkali. Mari kita uji tahap pemahaman murid-murid tentang subtopik ini. Soalan pertama. Antara yang berikut, yang manakah betul tentang larutan alkali lemah? A. Mempunyai nilai pH 13. B. Mengayon separa di dalam air. C. Kepekatan larutan adalah rendah. Dan D. Larutan tidak bertindak balas dengan asid. Ya, betul. Jawapannya ialah B, iaitu mengayon separa di dalam air. Mengapa jawapannya ialah B? Ini kerana alkali lemah mengayon separa di dalam air. Dan kepekatan ion hidroksida adalah rendah. Mari kita beralih kepada soalan kedua. Antara yang berikut, yang manakah asid lemah dan alkali lemah? A. Asid metanoik dan larutan amonia. B. Asid metanoik dan larutan kalium hidroksida. C. Asid hidroklorik dan larutan amonia. Dan D. Asid hidroklorik dan larutan kalium hidroksida. Bagus, murid-murid. Jawapannya ialah A, iaitu asid metanoik dan larutan amonia. Mari kita imbas kembali contoh-contoh asid lemah dan alkali lemah. Contoh asid lemah ialah asid metanoik dan asid karbonik. Manakala contoh alkali lemah pula ialah larutan amonia. Jom, mari kita lihat soalan yang ketiga. Antara penyataan berikut, yang manakah menerangkan tentang asid kuat dengan betul? 1. Mempunyai nilai pH yang tinggi. 2. Mengayon dengan lengkap di dalam air. 3.
mempunyai kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Dan yang keempat, wujud sebagai molekul dalam air. Okey, mari kita lihat pilihan jawapan yang ada. A. 1 dan 2. B. 2 dan 3. C. 1 dan 4. Dan yang terakhir, pilihan jawapan D. 3 dan 4. Agak-agaknya, apakah jawapan yang tepat ya? Tahniah, tepat sekali. Jawapannya ialah B, iaitu 2 dan 3. Mengapa jawapannya B? Ini kerana asid kuat boleh mengion dengan lengkap di dalam air dan menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Oleh itu, asid kuat mempunyai nilai pH yang rendah. Soalan seterusnya. Jadual di bawah menunjukkan nilai pH bagi asid hidroklorik dan asid etanoik dengan kepekatan yang sama. Asid hidroklorik berkepekatan 0.1 mol per desimeter padu dan mempunyai nilai pH 1. Manakala asid etanoik mempunyai kepekatan 0.1 mol per desimeter padu dan mempunyai nilai pH 5. Terangkan mengapa nilai pH bagi kedua-dua asid itu berbeza. Soalan ini memerlukan 4 markah. Bagaimana untuk mendapatkan 4 markah bagi soalan ini? Isi yang pertama. Asid hidroklorik ialah asid kuat, iaitu asid yang mengion lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Bagi isi yang kedua ialah ia mempunyai nilai pH yang rendah. Selepas asid hidroklorik, kita ceritakan pula tentang asid etanoik. Asid etanoik ialah asid lemah, iaitu asid yang mengion separa di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang rendah. Ia mempunyai nilai pH yang tinggi. Cukup 4 markah. Baiklah, murid-murid. Ini sahaja yang dapat cikgu kongsikan untuk hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, menyatakan maksud asid kuat. Kedua, menyatakan maksud asid lemah. Ketiga, menyatakan maksud alkali kuat. Keempat, menyatakan maksud alkali lemah. Dan yang kelima, menerangkan kekuatan asid dan alkali berdasarkan darjah penceraian di dalam air.
boleh kan? Mesti boleh. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Bye.